Hai, Assalamualaikum Anisha. Nah, masa ayam, masa halia atau masa asam daripada dapur bujang ya. Okey, dulu kita panaskan minyak satu lamnya cukup panas. Kita tumis bahan asas seperti bawang merah, bawang putih, halia dan cili api. Kita biarkan dulu. Setelah garing sedikit, masukkan ayam. Ayam tu metode kita punya inilah kuantiti kita yang tak banyak ke tak sikit kan. Lepas tu kita biarkan okey dia gegar ni daripada arung kol kan tu. Kacau betul orang tengah masak arung kol tak kalau kita dekan sedap. Okey. Setelah ayam sudah sebati dengan bahan, kita masukkan pula air asam. Ayam asam ni mengikut kuantiti yang kita nak. Kalau kita nak bagi dia masam, kita letak banyak. Tapi kalau kita nak bagi dia cair, tak ada masam sangat, kita letak sedikit dan kita boleh tambah dengan air putih, air kosong. Lepas tu masukkan sebut kari satu suruti atau mengikut kuantiti yang kita. Kita biarkan dulu, kita kacau-kacau bagi dia apa sebati dan rasa sedikit. Dan api kalau boleh jangan kuat sangat. Kita serukan api dan kita biarkan sedikit lagi dia masak, ayam tu masak. Lepas tu masukkan asam keping dalam 3 ke 5 keping asam keping ni, bagi dia naik lagi dia punya aroma, dia punya rasa masam tu. Itu kita biarkan sedikit bagi ayam tu masak empuk betul-betul. Lepas tu jangan lupa masukkan serai satu ataupun dua batang. Dia nak bagi manis dia punya kita ni masakan. Dan kalau rasa macam kuah tu pekat sebab dia dah kering, bila rasa pekat kita perlahankan api dan kita masukkan air. Dan jangan lupa pula masukkan kita punya apa seperti garam, ajinomoto kalau nak, dan sedikit gula. Baik kuah tidak kering. Kalau rasa nak kuah tu banyak, kita menggunakan air. Boleh je. Jadi kita biarkan seketika. Menggunakan api kalau api tinggi. Okey. Biarkan dulu beberapa minit. Okey, dah boleh tutup api dan hidang di atas meja. Maaflah, ini dia lama pun. Bye-bye. Thank you.